Kajian klinikal dan sosialisasi terkini telah menunjukkan bahwa terdapat beberapa masalah besar dalam penjagaan kesihatan zahir dan batin. Dahulunya sebagai satu perkara yang tabu, tetapi kini perlu diambil perhatian. Antara masalah dialami semua masyarakat di serata dunia yang meruncing obesiti. Obesiti telah menjadi satu tren yang semakin membimbangkan di kalangan rakyat negara ini. Obesiti boleh mengakibatkan penyakit jantung, strok, tekanan darah tinggi, diabetes dan kanser. Kajian mendapati lebih 3 juta rakyat Malaysia mengalami masalah kegemukan atau obesiti pada tahun 2000, dan kini pada tahun 2016, 60% rakyat Malaysia obes. Obesiti merupakan keadaan perubatan di mana lemak badan berlebihan yang terkumpul sehingga ke satu tahap yang boleh menjejaskan kesihatan seseorang. Obesiti kerap kali terjadi disebabkan oleh kombinasi pengambilan tenaga makanan secara keterlaluan dan kurangnya aktiviti jasmani yang akan berakhir dengan kematian disebabkan pelbagai penyakit kronik. Satu lagi masalah manusia sejagat, masalah lemah tenaga batin. Lemah tenaga batin atau juga dikenali sebagai mati pucuk merujuk kepada ciri-ciri kegagalan alat kelamin lelaki untuk menegang atau mengekalkan ketegangan sehingga mencapai kepuasan di ranjangan. Ianya menjadi antara faktor utama keretakan rumah tangga. Pakar menunjukkan penyelesaian kepada masalah obesiti dan lemah tenaga batin adalah menggiatkan penghasilan semula jadi hormon testosteron. Testosteron adalah sejenis hormon daripada kumpulan androgen. Ia merupakan hormon seks utama lelaki, membantu dalam menghasilkan sperma dan juga merangsangkan perkembangan ciri seksualiti pada lelaki seperti pertumbuhan misai serta perubahan suara. Ia membantu badan dalam menyisakan lemak berlebihan yang akan membasmi masalah obesiti. Membantu dalam pembentukan otot badan, membantu dalam menguatkan tenaga dan selera batin, membantu dalam kesuburan. Pengeluaran hormon testosteron yang sihat secara semula jadi menjuruskan tubuh badan kepada tubuh yang sihat, membenarkan tubuh untuk bekerja dalam suasana yang stabil, tubuh badan yang kuat dan bertenaga, tubuh badan yang lebih segar, tubuh badan yang lebih segar dan muda, tubuh badan yang sempurna, capaian zahir dan batinnya. Suplemen premium semula jadi yang mengagumkan untuk kesihatan lelaki, eksklusif dari Reveals.